Penggunaan vaksin CoronaVac keluaran Sinovac Life Sciences Company Limited China dan Farmaniaga Life Science Sdn Bhd Malaysia kepada kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun diluluskan. Tiada aktiviti pembalakan di kawasan Sungai Terengganu berhampiran stesen jana kuasa hidroelektrik Sultan Mahmud, kata Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Samsuri Mokhtar. Parti Pejuang mengakui sebulu dengan beberapa parti dan bersedia bekerjasama dengan mereka untuk mencukupkan kerusi bagi membentuk Kerajaan Negeri Johor. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.